Assalamualaikum sahabat semua. Lama dah tak main melawat ladang ni. Ladang haruan gabus. 3 minggu dah apa tak main sana ni. Rumput baru mesin. Okey, jom kita tengok. Ada lagi dah. Woi, bewak pun dah. Tak biasa. Awal-awal nampak bewak dah. Okey, jom kita tengok. Okey, macam biasa. Road Kuning Teton 38LB. Mesin Ryobi Mini Power 500, tali Soul 6LB. Leader cak ayam. Dah lupa dah apa brand. Umpan ya, ESP. ESP hitam. Terlapia tu. Tu terlapia. Jarum tu. Lambat-lambat terlapia. Jom. First cast. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, dia lupa dah umpan. Lama tak main. Hari itu dia tak buang ambil umpan dah. Dia dah kena. Selalu kena kot. Tak nampak pun. Mama, mama, mama. Dah tu bewak tu. Strike. Allah, lucut. Lucut bos. Sudah tu, depan 2 ekor. 2 ekor, 3 ekor ada. Depan udah sekok. Ambil tu dah. Strike. Jatuh-jatuh ambil terus. Tapi curut. Curut pun curut lah. Janji. Janji ada strike. Alhamdulillah. Come. Come, come, come. Okay. Bye. Oi, oi, oi. Mama ikut depan tu. Mama seko depan tu. Ada mama seko, tapi mama nampak umpan, mama lari. Jeng. Oh, depan ni seko tu. Tu. Depan ni seko besar tu. Oh, lucut.
tak lekat. Yo, kena. Tak kena. Weh, ni bukannya ruah ni. Ni PB ni. Lain macam yang ambil ni. Ni bukan ruah ni, ni PB. Tak lekat juga dia ambil. Tak lapik lah. Oh, strike. Iya, strike terapi lah. Strike terapi lah. Ikan apa tu? Ada dek. Ikan terapi lah. Kecilnya. Nah, tak lambat tu. Wish. Kenapa ya tak bawa balik makan lah? Pakai peksa tak mau, pop tak mau, SP pun tak mau. Strike. Oh, boleh pujuk lah. Dekat sikit tu. Lucut lah. Dah lucut. Akhirnya. Dua kali ambil. Telan terus. Padu bos. Sabar. Alhamdulillah. Akhirnya. Besar bos.
dua kali ambil. Padu bos. Tu, saiz. Puh, padu bos. Dia saiz. Wuih, kotaknya. Kotaknya. Oh, padu. Okay. Okay. Aduh deh. Aduh deh. Okay, bye. Bye. Follow. Terbaik. ESP merah. Lepas tu, baby shark. Du. Okey semua. Allahu akbar. Okey, makasih semua. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Okey, jumpa lagi lain waktu. Assalamualaikum.